aja nih. Wong lawan aja. Tamar cileka. Udah tuh nih anak kakak. Umi lah sampai. Gimana ya? Nyawa. Ya, kan di yang kotaan bersempul dia. Mari ya, ini jam sih sudah. Ini nih bukti orang kota pakai dalam siapa yang dapatkan juli ya kak. Yang kotaan boy yang kayak biar. Tapi kita jual dra. Yang kotaan berbuat kurang. Ya. Ada harga tuh yang original lah. Ada. Tapi ini jual dra. Tapi kan tidak. Ayah. Betul villa buat kurang dah. Ya, ini pentingnya yang mana sih ini pentingnya yang. Perumahnya sudah. Nama na ala gar kamu nana cuma cik ya. Cari. Udahnya pergi. Nama ala retir tu pakarom. Purcina ala gar. Nana ala apa pun ya ala retir ada tu pati kira. Kenapa tiura di meri ya dirim ya. Ada yadri galat tak katra di bende ala retir. Ala retir. Yadri galat tak. Kadang tak galat tak katra itu water ini. Water ini. Rentu pota ini mana pati dirim cik la. Budi kayu tu pati. Thank you.
இது வேற பாம்பு
இது நெஞ்சு இது பூபசாமி அங்க கெட்டி முள்ளங்கிறது கருப்பசாமி